Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi sekarang ni dah dekat 8.5 minit. Jadi saya akan mulakan lah. Kita punya sesi pada pagi ni. Sementara nanti kawan-kawan kamu masuk, tak apa. Kita ada recording untuk kelas pagi ni. Uh, recording untuk kelas pagi ni boleh kita tengok di YouTube channel saya, Matriculation Physics uh, dan sesiapa yang menonton rakaman ini, walaupun rakaman ini panjang awak boleh tekan pada description saya ada letak timestamp untuk membolehkan awak skip pada point-point penting dalam uh, kuliah ini Jadi, pelajar semua semalam saya dah pun kita tengok dan tengok outcome dulu hari ni. Okay, jadi semalam saya dah pun berikan satu uh, link video, lah, dua link video berkaitan dengan apa yang kita nak bincangkan dalam topik dua. So, saya baru nak masuk chapter dua pada minggu ni. Saya yakin pesarah-pesarah lain, rakan-rakan saya lain dah pun masuk chapter dua pada minggu lepas lagi. Okey, jadi saya bagi dulu dua video untuk awak study learning outcome yang video tu cover adalah pada learning outcome 2.1A 1 and 2.1A2. Nah, jadi itu selesai awak belajar sendiri. Reasonnya bila saya fikir saya nak ajar benda ni sekarang secara live, saya rasa saya tak boleh nak explain dengan lebih baik daripada apa yang saya dah pun explain dalam video tu. Jadi awak-awak awak semua boleh boleh study video tu sekiranya awak tak faham ataupun ada keraguan dalam apa yang saya terangkan dalam video yang saya dah bagi uh, sebelum ni awak boleh tinggalkan soalan dalam ruangan komen okay? so saya akan cuba jawab soalan tu jadi bagi yang tengok recording ni sepatutnya awak dah study dulu uh, dua video yang uh, saya sertakan dalam link nanti Okay. so hari ni kita akan teruskan dengan learning outcome 2.1b discuss the physical meaning of displacement time velocity time and acceleration time graph so, soalan b dan c determine the distance travel displacement velocity and acceleration from appropriate graph jadi kalau kita tengok kat sini, dalam learning outcome 2.1b, dia guna perkataan discuss. Saya suka untuk terjemahkan perkataan discuss ini kepada uh, explain, interpret. Okay, kita ada satu graf, kita explain graf itu. Kita ada satu graf, kita dapatkan maklumat daripada graf itu. Dan juga boleh juga saya saya nak interpret perkataan discuss ini sebagai sketch graph juga. Kita ada graph displacement versus time, kita nak dapatkan graph velocity versus time. Contohnya, kalau diberi soalan soalan graph velocity versus time, nak minta sketch graph acceleration versus time contohnya. Ha, itu jadi uh, definition discuss dalam learning outcome 2.1b ni besarlah. Banyak benda lah yang kita boleh boleh buat pada learning outcome 2.1b. Okay, 2.1c ni lebih pada pengiraan lah. Okay, daripada graf, displacement, velocity dan acceleration. Uh, apa soalan nak minta mungkin daripada displacement kita nak cari nilai velocity. Daripada velocity kita nak cari nilai acceleration dan sebaliknya. Okay, so itu yang saya akan explain dalam part yang pertama kuliah kita pada pagi ni. Lepas saya habis explain tu dan saya masuk example 1 serta example 2. Saya akan stop sekejap untuk awak jawab formative assessment 2.1 sebab saya tahu awak semua pun bosan dengan saya bercakap. Jadi kita stop sekejap untuk formative assessment 2.1 dan kita akan mula balik. Saya akan bincangkan formative assessment 2.1 dan seterusnya saya akan masuk pada subtopik 2.2 uniformly accelerated motion. Okey, dalam uniformly accelerated motion ni Uh, kalau kita tengok pada syllabus, dia kata apply equation of motion with uniform acceleration. Okay, uniform acceleration maksudnya constant acceleration. Dalam uh, learning outcome ini nampaknya dia nak kita boleh gunakan saja tiga equation ini. Uh, jadi saya akan straight to the point. Kita akan terus bincang soalan-soalan berkaitan dengan equation ini. Yang saya nak awak beri perhatian nanti. Okey. Adalah macam mana kita nak selesaikan masalah. Saya yakin penggunaan equation, memahami equation ini bukanlah suatu perkara yang susah. Yang susahnya adalah apabila kita nak dapat daripada soalan, kita nak keluarkan information, kita nak faham soalan, nak selesaikan masalah. Yang itu saya nak awak berikan perhatian. Okey. So itu jangkaan saya. Tak ada apa yang kita akan belajar pada hari ini. Mungkin uh, kita Mungkin tak capai target juga tu sebab saya macam ambitious. Tapi uh, kita cubalah tengok macam mana. Okay. Uh, sebelum saya mula mengajar lagi, saya nak uh, ucapkan selamat datang kepada pelajar uh, yang baru bertukar modul ya. Ada daripada modul 2, ada daripada modul 3, dia tukar modul kepada modul 1. Belajar modul dua, saya tidak kuatir sangat. Mandangkan awak memang dah pun belajar fizik dalam modul dua dan mungkin awak belajar lebih daripada apa yang uh, saya dah ajar. Bagi pelajar modul tiga, awak jangan kuatir. Awak baru sahaja tertinggal chapter one. Okay. Dan chapter one ini kalau dalam final exam dua markah. Ha, jadi, saya nak pelajar-pelajar daripada modul tiga khususnya. Ya. Uh, pergi ke YouTube channel saya ataupun awak boleh tengok dalam assignment yang saya assign pada week 2. Bawah setiap assignment tu saya ada berikan link video. Okey, awak pergi study link video itu bersama-sama dengan nota yang saya dah masukkan dalam Google Classroom. Okey, awak salin. Assignment yang saya assign pada week 2, pelajar-pelajar yang baru masuk tidak perlu submit lah. Okey, ini kerana assignment-assignment yang saya assign setiap minggu uh, ada di antaranya benda yang kita buat semasa kelas, ada di antaranya benda yang saya suruh awak buat selepas kelas. Okay? Itu assignment-assignment itu adalah bukti kehadiran awak dalam kelas saya. Jadi saya nak bagi friendly reminder kepada semua pelajar saya. Sila submitlah assignment tu, ya. Eh? bukannya assignment tu saya suruh awak spend masa berjam-jam pun untuk buat selepas kelas sebaliknya ada di antara assignment-assignment tu awak dah pun buat okey bila dah buat minta tolong scan dan submit saja okey okey kita akan mulakan uh, kita tengok okey so macam saya cakap kita dah pembincangkan definition tengok account 2.1 A, learning akan 2.1 b kita nak discuss the physical meaning of displacement time, velocity time, and acceleration time graph. Jadi dalam pergerakan kita boleh lukis gambar untuk imagine pergerakan itu. Kita juga boleh lukis graf dan daripada graf kita boleh dapat nampak macam-macam information berkaitan dengan Motion, okay. Ada tiga jenis graf kat sini. Okay. Graf yang pertama adalah displacement versus time graf. Yang kedua adalah, velocity versus time graph. Dan yang ketiga adalah, acceleration. Saya salah je acceleration. Acceler, acceler, mana je acceleration? Pagi-pagi ni kepala saya, acceler... acceleration acceleration. Okay, acceleration versus time graph. Okay, so tiga graph ini. Daripada graph ini, kita boleh tengok dan kita dapatkan maklumat serta kita boleh kira kuantiti-kuantiti yang lain daripada graf itu. Saya bagi contoh. Daripada graf displacement, kita boleh dapat nilai velocity. In fact, daripada graf displacement, kita boleh lakarkan graf velocity. Macam mana? velocity kalau kita dah belajar dalam definition velocity is defined as the rate of change of displacement v is equals to ds over dt ah uh, ds over dt itu sebenarnya gradient daripada kalau daripada graph gradient gradient of displacement versus time graph akan memberikan nilai velocity. ds over dt is equal to velocity. Manakala, ha, uh, kalau awak dah belajar dalam video 2.1a, kita dah define acceleration is defined as the rate of change of velocity. dv over dt. Dalam graf, gradient Gradient of velocity versus time graph akan memberikan nilai acceleration. Okey, kita juga daripada graph acceleration, ah kalau velocity daripada graph velocity nak ke acceleration kita cari gradient. Daripada graph displacement nak ke velocity kita cari gradient. Kita juga boleh cari nilai ataupun lukiskan graph velocity daripada graph acceleration. Daripada graph acceleration kalau kita nak cari velocity kita akan gunakan area under the graph. Okey, manakala daripada graph velocity ke graph displacement kita akan cari area under the graph juga. Okey, itu secara uh, asasnya tentang graph of motion. Jadi untuk kita lebih faham lagi terus kita terus pada tengok pada example, example 1. Okey, yang ni tak ada isu sebenarnya. Ini simple, tak ada isu. Nanti pada example 1, example 2 nanti uh, saya akan terangkan isu-isu yang berbangkit. Okey, kita tengok example 1. Okey, example 1 Okay, sorry, saya tak copy paste dia punya soalan dia. Sekejap saya copy paste sekejap. Saya tertinggal dia punya statement dia. Okay, dalam example one. Ah, uh, okay. Ya, ini ke bawah ni. Dalam example one, dia dah bagi satu graf. Apabila kita nak a uh, interpret graph, apabila kita nak bincang sesuatu tentang graf. Jangan tergesa-gesa nak cari gradient, jangan tergesa-gesa nak cari area under the graph dan sebagainya. Okay, Make sure kita sedar tentang unit pada setiap axis. Okay, sebab tak guna kalau kita kira, kita tak perasan unit dia apa. Okay, kadangkala -kadang unit ini dia tidak berikan dalam unit SI. Dalam example 1 ini, jelas dah dia tunjukkan itu displacement dalam kes ini adalah centimeter. Ha, itu bukannya unit SI. Unit SI meter kan? Ha, dan uh, pada X component, uh, unit dia adalah second. Okay kadang kala dia boleh bagi dari unit millisecond. Millisecond dia tulis 246 tapi unit millisecond. Dalam pengiraan biasanya kita dalam chapter tu biasanya kita tukar kepada second. Jadi jangan lupa masukkan darab 10 kuasa negatif 3 kalau unit dia mili. jadi akhirnya saya nak cakap secara general dapat aja graf make sure kita nampak unit apa yang kita kita diberikan dalam soalan. Okey. So soalan ni kata, a toy train move slowly along a straight track according to the displacement S against time T in figure 2.3. Sebelum kita nak bincang soalan example 1 A, example 1 B, C, saya nak terlebih dahulu kita lukiskan a situation yang ada dalam soalan ini. Okey, kalau awak tengok dalam nota awak muka surat 5 Okey, muka surat 5 ni saya ada letakkan nota tentang step macam mana kita nak lukis gambar dalam setiap soalan. Okey. Apabila soalan fizik kita dapat, kita dapat ayat. Dalam soalan tu tak ada gambar yang menarik, kadang-kadang tak ada. Tak ada apa pun, ayat saja. Okey. Jadi penting untuk kita lukiskan gambar. Kita tukar ayat dalam soalan kepada gam gambar. Dan bila nak lukis gambar ini, kalau kita nak gambar kita boleh membantu penyelesaian masalah kita, gambar kita kena ada beberapa perkara inilah. Okay. Dan sepanjang semesta ni saya akan lukis gambar mengikut apa yang ditulis dalam muka surat 5 ni. Okay. Bila kita lukis gambar, jangan main lukis satu objek saja. Kita kena lukis pergerakan objek itu. Di mana objek itu berubah pergerakannya, kita lukiskan. Itu yang pertama. Yang kedua, dalam motion velocity, displacement, acceleration, kesemua itu adalah vektor quantity. Dan bila vektor quantity mesti ada arah. Bila ada arah dalam matematik, kita kena masukkan positif negatif kita. Jadi sebab itu dalam gambar kita pada step 2, kita mesti lukiskan koordinat sistem. Koordinat sistem ini adalah X dengan Y axis. Itu saja. Dan kita kena jelas arah mana yang kita define sebagai positif, arah mana yang kita define sebagai negatif. Dalam chapter 2 ini, saya secara konsisten akan gunakan kanan sebagai positif, kiri sebagai negatif. Itu tak ada isu. Nanti dalam chapter-chapter yang lain, saya boleh juga define kiri sebagai positif. Positif ataupun negatifnya, koordinat sistem kita ini, kita sendiri yang tentukan. Okay. Cumanya dalam chapter tu, uh, saya nak define kanan positif, kiri negatif. Kalau awak nak define sebaliknya pun boleh, tetapi harus konsisten dalam sepanjang pengiraan awak. Okay. Lepas kita define koordinat sistem, kita buat apa? Define simbol simbol ni penting. Initial velocity U. Kalau dia berubah velocity V1, dia berubah velocity lagi V2. Jangan sepanjang pengiraan kadang-kadang soalan itu dah berubah velocity 2 3 kali. V1 pun 10 meter per second, V2 uh, lepas tu dia berubah 20 meter per second, kita label V1 lagi dan sebagainya. Simbol tu kita kena guna spesifik simbol. Ini sekali dengar awak takkan dapat tangkap. Nanti Awak akan tengok bila saya selesaikan masalah, saya akan labelkan simbol-simbol ini berbeza untuk setiap uh, value yang berbeza. Supaya kita tak salah substitute. Okay. Sama ada value itu diberi dalam soalan ataupun tidak, kita dah awal-awal bagi simbol. Okay. Dah awal-awal bagi simbol. Uh, yang seterusnya, kita list non-information. Ini a general dalam semua problem solving physics, list information yang soalan bagi. Okay, dan yang akhir sekali kita daripada information yang soalan bagi, kita identify apa yang kita nak cari ataupun unknown kita. Benda yang kita tak tahu yang kita nak cari. Boleh jadi benda yang kita tak tahu itu soalan nak. Boleh jadi benda yang kita tak tahu itu soalan tak nak. Tapi kita perlukan untuk dapat jawapan akhir, ha, itu kita listkan supaya kita jelas tentang apa yang soalan nak, apa yang soalan tak nak. So, contoh yang pertama ni bukanlah problem solving sangat. Dia lebih kepada uh, bagaimana kita nak interpret graf. Uh, tapi untuk bagi awak idea saya nak juga kita kita follow step drawing pictorial representation. Draw, draw, gambar dalam soalan ini. Okay. So saya harap awak lukiskan gambar. Macam mana kita nak lukis gambar. Jadi awal-awal lagi saya dah prepare koordinat axis. Saya awal-awal lagi dah prepare koordinat axis. So dalam uh, case ini kalau kita tengok gradient kita semua po positif. Daripada kosong ke enam saat gradient kita positif. Dia naik ke atas. Daripada sepuluh ke empat belas saat gradient kita positif. Dia naik ke atas. The gradient of displacement versus time graph is the velocity. Jadi dalam kes ini sebenarnya kalau saya define kanan sebagai positif pada x axis ah kanan sebagai positif jadi sebenarnya objek saya bergerak ke ke kanan. Pada masa kosong saat objek saya berada di origin ah ha, ini origin at time t 0 0 second okey itu yang pertama yang kedua sampai ke mana dia bergerak ni sampai masa 6 saat okey sampai masa 6 saat dia berhenti. Okay. Enam saat T is equals to six second. Dia dah berada pada apa? Dia dah berada pada jarak empat meter. 4 meter. Okay. Enam ke sepuluh saat. Okay. Enam ke sepuluh saat dia tidak bergerak lah kan? Jadi patutnya enam ke sepuluh saat saya lukiskan dengan Okay, lebih kurang eh. Okay. Jadi pada masa 6 ke 10 saat sampai masa 10 saat dia tetap berada pada jarak 4 meter. Ha. Kita nampak pasal apa? Daripada graf tu displacement dia 4. 4 meter juga. Masih lagi 4 meter. Tapi dalam masa dah 10 saat lah. Okey. Jadi saya lukis kat bawah lah. Sebab apa? Takkan saya nak tindihkan 6 saat dengan 10 saat tu saya tak boleh nak tindihkan di atas satu axis saya terpaksa lukis kat bawah lah. So 10 saat masih lagi ada pada 4 meter. Dan akhir sekali pada masa 14 saat T sama dengan 14 second Okay, objek itu sudah berada pada displacement 10 cm. Okay, saya dah salah daripada awal tadi. Saya dah salah label unit. Awak tengok, saya punya lah terang pada awak. Ingat, tengok graf, tengok graf, tengok unit exist dulu. Saya yang ter, uh, saya yang ajar awak, saya yang salah. Salah unit. Okay, jadi sebenarnya bukannya 4 meter tetapi 4 cm. 4 cm. Kenapa kecil sangat ni? Pasal ini adalah kereta api mainan bukan kereta api betul. Okay. So ini adalah pictorial representation tentang pergerakan objek ini daripada masa 10 ke 14 saat. Jadi ambil masa bagi yang tengok recording ini, pause dulu dan lukiskan gambar yang saya lukis ini. Okay. Saya minum air ya. Eh. Lepas tu saya akan terus dengan soalan. Soalan satu. Okey, kalau tadi kita dah lukis gambar, soalan satu ni dia nak explain qualitatively the motion of toy train. Qualitative. menunjuk kepada Uh, maksudnya kita tak payah bagi nilai lah. Okay. Kalau dia kata explain quantitatively, maka kita kena bagi nilai quantity. Qualitatively, maksudnya kita tak perlu nyatakan nilai sangat dalam kita punya explanation. Dalam graf kita, saya boleh bahagikan graf ini kepada tiga point lah. Yang mana objek itu mempunyai uh, pergerakan yang berbeza. Okay. Point yang pertama, adalah daripada kosong ke enam saat. Ini poin yang pertama. Poin yang kedua. Daripada enam ke sepuluh saat. Dan poin yang ketiga. Adalah daripada sepuluh ke empat belas saat. Ada tiga poin. Ha, daripada gambar aja pun awak boleh nampak ada tiga. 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 <coughs> tiga kawasan eh. Kosong ke enam, enam ke sepuluh, sepuluh ke empat belas. Jadi kita nak explain pergerakan objek itu dalam tiga part ini. Okay. Daripada kosong ke enam saat, from zero to six second, apa yang kita boleh cakap tentang pergerakan toy train ini? Kalau kita tengok, ini adalah graf displacement. Daripada graf displacement, versus time, kita tak boleh nak cari area under the graph. Area under the graph pada graph displacement time tidak memberi kita apa-apa maksud pun. Yang kita boleh tengok adalah Sorry. Yang kita boleh tengok adalah gradient dia. Kecerunannya. Okay. Daripada masa kosong ke enam saat, gradient dia constant. Kecerunannya constant. Apa yang saya maksudkan dengan kecerunan the constant? Kalau saya zoom sikit. Okay. Kita tengok. Cerun. Kosong ke enam saat ni dia tak. Dia sekata je dia punya kecerunan. Ha? Sini pun cerun dia sama. Sini pun kecerunan dia sama. Sini pun kecerunan dia sah? Sama. sama. Jadi ini yang menunjukkan. Contoh graf yang menunjukkan bahawa. The gradient gradient dia adalah constant. Dan gradient bagi displacement versus time graph merujuk kepada velocity. Okay. Jadi di sini kita boleh cakap okay, the train move from 0 to 66 second the train move with constant velocity. With constant velocity. Macam mana kita tahu? Kita tengok pada gradient. Okay. Note dia. Gradient is constant. Gradient apa? Gradient displacement um, versus time graph lah ya. Eh? Okay. Okay. Macam mana pula? Daripada enam saat ke sepuluh saat so from six second to ten second. Okay kalau kita tengok pada six second to ten second, graf itu mendata. Oh, jadi janganlah cakap the gradient of the graph from six to ten second is constant. Memanglah constant, constant zero jadi kita tak boleh nak explain kata dia constant, okay? Kita kena cakap the gradient is zero. Bila gradient zero, maksudnya ha, tidak ada kecerunan daripada 6 ke 10 saat. Maksudnya the uh, the velocity of the train is zero. Okey. Ataupun kita boleh cakap kereta api itu berhen berhenti. okay? sebab apa? sebab gradient velocity 0 daripada gambar rajah kita tengok 6 saat pun dia ada pada 4 cm 10 saat pun dia ada pada kedudukan 4 cm dia tidak bergerak seterusnya pada masa 10 ke 14 saat sekali lagi gradient dia kon constant. Mungkin gradient pada kosong ke enam saat dan pada sepuluh ke empat belas saat ini berbeza. Tetapi disebabkan explanation ini secara kualitatif, kita tak perlulah nak cakap uh, nilainya, mana yang lagi besar dan sebagainya. Cukup sekadar saya cakap pada sepuluh ke empat belas saat, train move with constant velocity. Okay. Ke mana tren ini bergerak? Daripada kosong ke 14 saat, tren ini bergerak ke arah positif direction ataupun ke ke kanan. Okey, selesai dah soalan 1A. Soalan. Tak ada. Okey, senang. Next determine the average velocity for the whole journey ini kita akan apply definition yang awak belajar dalam video yang saya bagi average velocity okay is equals to final displacement minus initial displacement divided by uh, the time interval. Okay. T final minus T initial. So, di sini, kalau kita tengok, displacement pada masa 14 saat adalah 10. Displacement pada masa 0 second adalah kosong. Okay. Divided by 14 minus

cm per second. Okey, kotakkan jawapan akhir. Awak buat apa-apa soalan, buat apa-apa ni, kotakkan jawapan akhir awak supaya pemeriksa senang senang tengok awak punya jawapan akhir. Okey, dalam exam jawapan akhir ni awak boleh tuliskan dalam dua titik perpuluhan. Kalau awak letak jawapan 0.71 cm per second pun sudah cukup. Okey, itu soalan B. Soalan C dia kata, calculate The instantaneous velocity at time t is equals to 12 second. Masa 12 saat. Nah kalau kita tengok gambar masa 12 saat. Pada masa 12 saat macam mana kita nak kira instantaneous velocity? Pada masa 12 saat instantaneous velocity merujuk pada velocity tepat at specific time itu by definition pada masa dalam soalan ini 12 saat jadi apa yang kita nak cari adalah kita nak cari gradient of displacement versus time graph pada specific time yang ini pada 12 saat ini gradient yang kita nak cari dan kita dapati sebenarnya Daripada masa 10, 11, 12, 13, 14, gradiennya adalah kon konstan. Ha, jadi kalau gradien 10, 11, 12, 13, 14 adalah konstan, maka velocity pada 10, 11, 12, 13, 14 adalah kon konstan. Jadi kita bolehlah cari velocity at time 12 second. Sama lah dengan gradient at time 12 second. Tapi kita tak perlu lah ambil point 12 second. Okay, sebabnya pada point 12 second ni kita tak tahu berapa dia punya displacement. Jangan ambil. Okay, displacement at time 12 second kita tak tahu. Unknown. Jadi jangan ambil dua point. Ambil Jangan ambil point ni. Eh. Jangan macam tu nak kira gradient. Dah since 10 ke 14 saat, gradient dia constant. Kita ambil lah point kira gradient daripada 10 ke 14. 14 saat. Jawapan dia tetap sa sama juga. Okey. So v at 12 second is equals to a uh, final displacement 10 cm minus initial displacement 4 cm divided by time interval 14 minus 10. Okay, saya ambil dua titik yang dalam graf tu. Okay, and this kita akan dapat the velocity sama dengan betul tak saya kira ni, tolong check eh. 1.5 cm per second. Okay, jangan lupa kotakkan jawapan akhir. Soalan? Tak ada? Sir. Oh, ya yeah, honey. Guna CM je, tak payah tukar? Tak payah. Okay. Hmm. Unless the state kena tukar. Okay. Saya dalam kes-kes macam ini, kalau sebab tu saya kata sila tengok exist dalam graph yang dia bagi tu. Okay, kalau graph dia bagi tu CM, pakai CM je. Kalau graf dia bagi to meter pakai meter unless dia kata in, in meter per second kalau dia cakap macam tu kita tukarlah kalau dia tak cakap kita kekalkan unit yang diberi dalam soalan ataupun kadang-kadang unit unit yang diberi dalam soalan itu tidak konsisten kejap yang ni dia bagi cm kejap yang ni dia bagi meter uh, kalau dalam kes tu kita kena tukarkan kepada satu unit dan ideally kalau unit yang soalan bagi tidak konsisten kejap cm kejap meter ideally kita tukarkan kepada SI SI unit. Soalan ini unitnya konsisten CM. Jadi kita tak perlu tukar lah. Okay. Dan saya nak tambah. Okay. Kita ambil soalan ekstra. Sekarang soalan ini, soalan ekstra, saya nak kita sketch graph of velocity versus time. Soalan example one ini, dia bagi graph displacement versus time. Kita nak cari graph velocity versus time. Dan sebenarnya kita dah pun kira velocity. Okey, velocity pada masa 10 ke 14 saat. Saya namakan velocity uh, pada masa 10 ke 14 saat. Kita dah kira tadi velocity dia pada soalan C. Sama dengan 1.5 cm per second. Okey, itu kita tak payah... Tak kira lagi lah eh. Velocity pada masa 6 to 10 second. Six second to ten second. Ini pun tak payah kira tapi kita kena tulis. Velocity dia sama dengan kosong cm per second. Okay. Cuma yang sekarang yang kita tak tahu adalah velocity daripada 0 to 6 second. Ah ha, ini yang kita tak tahu. Jadi pertama sekali kita kira lah velocity daripada 0 to 6 second. Okay. Kita kira lu gradient -nya. Okay, ds over dt. Ataupun s final minus s initial over t final minus t initial. Boleh juga tulis macam tu. Ha, ataupun tulis sama dengan gradient of the graph. Boleh juga. Itu sama dengan 4 minus 0 divided by 6 minus 0. Okay, jadi from 0 to 6 second, kita akan dapat nilainya sama dengan 0.67 cm per second. Okay. Jadi di sini barulah kita boleh kira, eh, barulah kita boleh sketch velocity versus time, velocity versus time graph. Okay, V sama dengan 0.67 cm per second. Okay, kalau awak perhatikan, ni saya label semua V. Tak bagus ni sebenarnya. Eloknya kita labelkan dengan simbol yang berbeza. V1, V2, V3. Sebab nilainya ber, beza, V1 0.67 takkan V1 sama dengan 0 lagi takkan V1 sama dengan 1.5 lagi eh? ha, sebab tiga-tiga nilai ni berbeza, kita bagi label yang ber label yang berbeza okay. so di sini, barulah kita boleh sketch graph bila nak sketch graph keluarlah, katalah tiba-tiba masuk exam, keluar soalan sketch graph katalah waktu awak exam tu, tiba-tiba awak demam sesemua apa semua, tak sehat nak jawab soalan sketch graph ni macam mana pening kepala kalau lah awak blank sekalipun dalam graf awak mesti ada exist ini wajib bila kita sketch graf mesti letak exist v versus t soalan dah cakap velocity against time ini pun markah tak dapat lagi pasal apa kita senantiasa kena ada unit dalam kes ini sentimeter per second dan unit masa kita adalah se second. ah ha, gitu. Dan apabila lukisan, sebarang lukisan pakai pensel. Sebarang lukisan pakai pensel. Kalau boleh dalam video ni pun saya nak pakai pensel juga. Ha, tapi nanti awak tak nampak. So saya pakai pen. Okay. So masa kita ada tiga bahagian. Daripada kosong ke enam saat Enam ke sepuluh saat, sepuluh ke empat belas saat. Okey ada tiga, tiga bahagian masa. Daripada kosong ke enam saat, 0.67. So kita lukiskan garisan lurus kosong ke enam saat. Ha. Berapa nilai? 0.67. Okey, so dekat situ kita boleh lukiskan garisan putus-putus so nak menunjukkan tamatnya kepada enam, enam saat. Dan yang seterusnya, part yang kedua. 6 to 10 second. Kosong cikgu. Kalau kosong tak payah buat apa-apa ke? Tak lukis apa-apa ke? Tidak. Tebalkan sikit garis pada LZS kamu tu. Kosong ke 10 saat. Tebalkan sikit garisan dia. Ok, tebalkan sikit garisan dia kat ha, situ. Ni garis putus-putus. Okay, yang seterusnya. 10 ke 14 saat. 10 ke 14 saat, dia tinggi sikit lah. Pasal apa tadi 0.67, ini 1.5 dia tinggi sikit. Uh, okay. Jadi ini garis putus-putus supaya nampak lah bahawa garisan tu bermula daripada 10. Garis putus-putus ni bukan sebahagian daripada graf. Dia nak nampak garisan tu mati kat mana ni mati ke 14. Okey. Ha, itu pada 10 ke uh, ni pun ni pun buat kat betul-betul. Nak menunjukkan nilai 1. 1.5 cm per second. Ha, jadi inilah dia graf velocity versus time yang kita dapat daripada graf displacement versus versus time. Okey. Graf acceleration dalam kes soalan ini tidak boleh kita kita lukiskan lah kerana acceleration dia kosong Sebab daripada graph velocity ni pun kita nampak tak ada gradient, gradient dia zero Okay, itu saja untuk example one Ada apa-apa soalan? Ya. So, yeah. Katanya kalau hendak baik di situ boleh buat pecahan tak? Y exist boleh buat pecahan ke tidak? Betul ke soalan awak? Saya. Uh, yeah. ha. saya assume cara awak tulis unit eh. Awak nak tanya. Boleh tak tulis centimeter per second? je ni eh. Ini ke yang maksud awak dengan pecahan? Bukan-bukan. Yang kan yang velocity dia kan yang ha. atas oh. kita dapat 0.66. Aha. Uh oh, -huh. okey, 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 okey. Haram. Haram. Jelas, eh? Ini jawapan velocity V1. 0.66666. 2 per 3 ke apa? 2 per 3, betul. Okey. Nilai yang ni 2 per 3. Kalau tekan kalkulator. Kalkulator zaman sekarang ni. Kalkulator yang ni ni. Tekan aja 4 bagi 6. Ha. Huh. Dapat eh? Mana? mana ha, dapat 2 per 3 terus. 2 per 3 kan? Eh, boleh tak nak lah tulis 2 per 3 cm per second? Okay? Apa pun pandangan orang yang awak dengar, awak dapat markah ke, awak tak dapat markah ke, awak jangan buat benda ni. Okay? Amalan kita, kita tulis jawapan akhir dalam 2 titik perpuluhan. peluhan. Okay, terima kasih kerana bertanya. Ada lagi soalan lain? Dua titik perpuluhan eh. Fraction jangan. Kalau unit tu macam boleh lah kot. Unit boleh tak ada masalah. Tapi yang ini definitely jangan. Baiklah. Kita akan sambung terus pada soalan nombor dua. Ha, jadi sekarang ni saya harap awak dah nampak apa yang kita nak buat. Jadi, kalau soalan nombor satu tadi, graf kita semua positif. Ha? nilai S nya positif, nilai time nya positif. Okay. Pada graf nombor dua ni, graf velocity versus time, ada nilai negatif dalam graf ini. Okay. Dan graf ini pun sebenarnya satu hal juga, dia nak suruh awak baca skala pula. Ha? Jadi hati-hati dengan nilai. Usually dalam exam dia takkan bagi macam ni. Dalam exam dia akan bagi graf macam graf nombor nombor uh, 2.3 tu. Jadi dalam graf 2.3 apa nilai yang boleh kita baca, kita baca. 4, 10 eh? kita boleh baca. Yang ini dia tak tulis nilai dia bagi skala. Kita kena baca skala. jadi jarang soalan exam. Saya tak pernah jumpa soalan exam yang keluar skala macam ni. Okay, mengelirukan. Tapi untuk kuliah dia tak ada masalah. Kita boleh faham, kita boleh baca. Okay. Jadi yang pertama sekali, kita kena tahu bahawa ini adalah graf velocity. Graf velocity. Dia bukan graf displacement. Dia bukan graf acceleration. Graf ini adalah graf velocity. dan uh, saya nak terlebih dahulu Graf ni menarik sebenarnya sebab ada part yang Part penting dalam graf ni yang saya nak explain Konsep pada awak jadi awak Kalau dah mengantuk tu tampau muka sendiri Dan berikan tumpuan Mari kita terlebih dahulu kita sketch gambar Yang ada dalam example 2 ini Jadi kita assume pada masa 0 second objek ini kita tak tahu objek apa berada pada origin so koordinat exist awak dah lukis lah okey koordinat exist kita dah lukis y exist x exist So dalam kes ini objek kita kita lukis dia bergerak pada x axis. Memang pun dia dah cakap dah. An object is at x is equal to zero. At t is equal to zero. And move along the x axis according to the velocity time graph in figure 2.4. Jadi pada masa kosong saat objek itu berada pada origin x sama dengan kosong. Dan bergerak macam dalam graf itu. Jadi Pertama-tamanya sekali, kita define dulu koordinat axis kita. Di sini saya nak define arah kanan sebagai positif, arah kiri sebagai negatif. Arah kanan sebagai positif, arah kiri sebagai negatif. Okey, itu yang jelas yang pertama. Yang kedua, kalau kita tengok, daripada kosong saat, kepada 4 saat. Kosong saat ke 4 saat yang inilah yang saya gariskan dengan warna merah ni. Okay. Objek itu bergerak dengan constant velocity negative 12 meter per second. Okay jadi gambar pada origin awal-awal kita dah tulis the object have initial velocity. U. Okay, kita boleh label sebagai U. So ini ada arrow, ada nilai, nilai U. So, saya tak labelkan value uh, sebab nanti macam kelang kabut pula kita punya gambar. Okay, tapi cukuplah kita tahu bahawa U dekat sini sama dengan negatif 12 second. Saya so, label kat bawah lah. Okay, U is equals to negatif 12 meter per second. Okay, to you. Daripada masa kosong saat, Kepada masa empat saat. Okay. T is equals to four second. Objek kita bergerak dengan velocity U. Masih lagi dengan velocity U. Okey. Pada masa empat saat. Apa jadi pada masa enam saat? Okey. Ini pergerakan yang kedua lah. Daripada empat saat ke enam saat, yang warna biru ni. Ini enam saat eh. Bukan lima saat. Dia tak sentuh lima. enam. Objek kita berhenti pada masa enam saat. Okay. Pada masa 6 saat, momentarily, the velocity is equals to 0. Saya label sebagai V1 sama dengan 0. At time t, ini t1, ini t2 lah is equals to 6 second. Ha, itu yang berlaku. Jadi awak nampak kat sini. Pada asalnya objek itu bergerak ke kiri dengan velocity negatif 12 meter per saat. Negatif 12. Negatif itu menunjukkan kiri. 12 itu menunjukkan magnitude of the velocity. Jadi apa yang berlaku dekat sini? Apa yang berlaku daripada 4 saat ke 6 saat objek itu semakin perlahan. Daripada dia bergerak pada masa 14, 4 saat dengan 12 meter per second ke kiri, kepada objek itu stop pada masa 6 saat. Dia semakin perlahan. Jadi, apabila objek semakin perlahan, daripada masa 4 ke 6 saat ini, ada perubahan velocity. Bila ada perubahan velocity, maka ada acceleration. Okay, sebab definition acceleration is defined as the rate of change of velocity. Jika ada perubahan velocity, ada perubahan, ada acceleration. Dan disebabkan velocity ini berkurang, arah acceleration opposite dengan mo motion. Okay. So di sini, kalau objek tu semakin perlahan, arah, eh, tengok arah acceleration yang saya lukis kat ini, dia melawan arah U. Bila dia lawan arah U, barulah dia boleh hmm. boleh perlahan. Fasa 4 ke 6 saat ini juga kita panggil sebagai deceleration. Dia semakin perlahan. Okay, semakin perlahan. Okay, tak apa. Itu satu hal lah eh. Awak kena ingat eh. Empat ke enam saat, dia semakin perlahan. Di decelerate, acceleration opposite dengan velocity. Okay, itu tak ada masalah. Seterusnya, daripada masa enam saat ke sembilan saat ke? Betul ke? Enam ke sembilan saat. Betul. Okay. Enam ke sembilan saat. Enam ke sembilan saat. Enam ke sembilan saat yang inilah. Yang ini enam ke sembilan saat. Warna hijau eh. So dalam masa enam saat tadi, V sama dengan kosong. Saya terpaksa lukis balik dekat bawah. Pasal apa nak lukis kat bawah ni? Pasal objek kita dah nak patah balik. Kita tak boleh lukis pada satu garisan. Kita lukiskan kat bawah. Okay. Ya ini pada masa enam saat. T2 enam saat tadi. Ni saya copy daripada atas. Okay. V1 sama dengan kosong. Okay. Tapi apa yang berlaku pada sembilan saat? objek kita dah pun bergerak dengan satu nilai velocity. Ha, ah, dia dah gerak dengan satu nilai velocity. Okay, yang ini saya nak label sebagai tadi V1, V1 sudah. Ini V1 ni. Eh. Yang Ini kita boleh label sebagai V2 lah. Okay, V2. Ah, saya boleh tulis V two is equals to uh, dalam dalam apa dalam graf tu 18 eh betul 18 meter per second peak tu 18 pada masa dia capai 18 meter per second tu pada masa 9 saat okey t3 9 saat okey selesai dan pergerakan yang seterusnya adalah daripada masa sembilan saat ke tiga belas saat. Sembilan saat ke tiga belas saat objek kita bergerak dengan constant velocity. Ha. Jadi di sini saya agak je lah. Saya agak je. Saya tak tahu dari segi pengiraan. Saya rasa dia dah pun patah balik tempat asal dia saya rasa lah. Kalau gambar ajar kita tak tepat, tak ada masalah. Kita cuma sketch sahaja. Okey. So dekat sini, pada masa T4, 13 saat. Berapa nilai velocity pada masa 13 saat? Masih lagi sama dengan V2. Okey. So sekarang, saya ada tertinggal satu benda, balik-balik pada 6 ke 9 saat. 6 ke 9 saat tadi yang warna hijau pekat tu. 6 ke 9 saat tadi asalnya 6 saat objek tak bergerak. Masuk 9 saat objek bergerak dengan positif velocity. Maksudnya objek itu mengalami acceleration. Dia mengalami pecutan accelerate ke kanan juga. Okay, awak perhatikan eh. Dia bertambah laju. Bila dia bertambah laju, direction of acceleration sama dengan direction of V2. Uh, direction of acceleration sama dengan direction of V2. Jadi, dia bertambahlah laju. Dia accelerate. Kalau dalam kes 4 saat ke 6 saat, gambar yang atas, 4 saat ke 6 saat, dia perlahan, dia makin perlahan daripada negatif 12 ke kosong, tidak bergerak. Direction of acceleration opposite dengan nilai U. Uh, jadi, di opposite, yang gambar bawah ni, dia the same direction dengan velocity. Dia accelerate. Itu awak kena faham. Sekejap lagi, kita akan tengok lagi. Apa maksudnya? Okay. Sorry, saya patah balik. Padahal tadi dah sampai 13 saat lah. Dan yang terakhir sekali. Akhirnya. Yang terakhir sekali. Daripada masa 13 saat ke 18 saat. Okey, 13 saat tadi objek bergerak dengan nilai V2, 18 meter per second. Tapi pada masa 18 saat, apa dah jadi pada objek kita? objek kita sudah berhenti. Okay, dan ini adalah final velocity dia. Okay, bila dia berhenti tak ada arrow. Okay, tak ada arrow. Kita cuma label sebagai V3 sama dengan Z. Zero. Dia dah stop pada masa T5, 18, 18 saat. Jadi, ah, awak tengok ni sekali lagi tentang acceleration. Eh. Tadi 13 saat, dia bergerak ke kanan. Dan semakin perlahan. Sehinggalah masa 18 saat. Ingat, dia semakin perlahan. Bila dia semakin perlahan, maksudnya, objek decelerate. So, acceleration A mesti opposite dengan V2. Bila kita lukis gambar. Bila acceleration A... Opposite dengan V2, barulah objek itu kita panggil sebagai decelerate. Dia hilang, dia hilang velocity daripada nilai 18 kepada kosong. Jadi bila dia decelerate, tengok balik, dia mesti opposite arrow dia. Arrow dia mesti opposite. Tapi bila velocity bertambah, direction acceleration dengan velocity mesti sah, sama. Okay, kenapa saya cakap benda ni? Hmm, kenapa saya cakap benda ni? Saya nak cakap dengan awak bahawa saya nak cakap tentang direction of velocity and direction of acceleration. Nah, ini bagi bagi tumpuan. Direction of velocity dan direction of acceleration dalam kita punya pengiraan kita labelkan sebagai positif dan negatif bila awak tengok satu nilai dia ada positif ada negatif positif dan negatif itu hanya merujuk kepada direction nilai acceleration yang di sebelah atas ini nilai dia adalah apa positif pasal apa arrow dia ke kanan tapi, jangan kata bila acceleration positif, mesti objek bertambah laju. Tidak. Dalam kes yang atas tu, acceleration positif. Tapi objek semakin perlahan. Okay. Mungkin sampai sekolah menengah, awak fikir bila acceleration positif, objek bertambah laju. Bila acceleration negatif, objek makin perlahan. Itu hanya betul jika objek kita bergerak dalam satu arah saja. Apabila kita sampai satu level, yang mana objek kita kejap bergerak ke kiri, lepas tu bergerak ke kanan, apa yang awak fikir acceleration positif mesti bertambah laju, acceleration negatif mesti bertambah perlahan, itu sudah ada limitation dan dah tak tepat. Nak tahu dia bertambah laju ke, dia bertambah perlahan, tengok arrow. Tengok direction of acceleration dan juga direction of velocity. Kalau dia opposite, macam dalam case yang atas ni, A ke kanan, U ke kiri, maka objek tu bertambah perlahan. Dia decelerate. Walaupun positif, nilainya acceleration. Sebab saya ingat, saya cakap, positif atau negatif merujuk kepada arah saja. Dia tidak merujuk kepada pertambahan ataupun pengurangan velocity. Itu kena jelas. Begitu juga dengan daripada 6 ke 9 saat. Juga ada nilai positif acceleration. Dia semakin laju ke kanan. Ha, positif, tak ada masalah. Pasal apa dia positif? Arrow dia ke kanan. Sama direction dengan below, velocity. Dalam kes 13 ke 18 saat, tengok arah arrow. Arah arrow acceleration. Arah arrow dia ke kiri. Jadi acceleration dia negatif. Opposite pula dengan nilai V. Arrow V2. Maka bila opposite arrow V2 dan juga A, Ianya menunjukkan ada berlaku pengurangan belo, velocity ataupun nah nyah pecut. Okay. So take note benda tu 4 ke 6 saat objek decelerate, velocity decrease. Okay walaupun acceleration dia positif. Kenapa? Sebab u negatif, acceleration positif therefore objek akan hilang halaju, dia decelerate. Ha, tapi pada 6 ke 9 saat uh, positive acceleration, objek bertambah laju, so di-accelerate pada 13 ke 18 saat objek berkurang speed dia, berkurang velocity dia daripada V2, 18 meter per second kepada kosong acceleration opposite dengan V2, so dalam kes ini acceleration kita ke kiri untuk oppose velocity V2 yang ke kanan, so acceleration dalam kes 13 ke 18 saat adalah negatif. Okay, so kalau awak tak dapat tangkap, nanti awak tengok balik recording ni uh, Saya harap saya explain dengan jelas Kalau ada apa-apa soalan nanti, awak boleh tanya saya Dalam ruangan komen ataupun ada tak soalan sekarang Berkaitan dengan pergerakan objek ni Belum lagi kita jawab soalan ni Example 2 belum lagi jawab soalan Sengaja saya nak lukis Victoria Representation dalam soalan ni Ada soalan? Oh apa ni? 98 hmm. Okey. Tidak ada soalan jadi saya teruskan dengan soalan Example 2A, what is the object acceleration between 0 and 4 second? Ini graph velocity. Daripada graph velocity, nak cari acceleration, kita cari gradient. 0 to 4 second, tak payah masuk kelas, kita tahu the acceleration from 0 to 4 second is equals to 0 meter per second square. Pasal apa? Gradient dia kosong. Okay. Pada B, what is the acceleration between 4 and 9 second? Okay, awak perhatikan. Betul tak saya, saya punya gambar tadi? Betul lah. Daripada 4 to 9 second, gradient dia constant. Constant positive. 4 to 9 second. Jadi kalau kita kira acceleration is gradient of v versus t graph. Okay. Jadi di sini kalau kita kira gradient ya. Yeah, final velocity pada masa 9 saat adalah 18 minus negative 12 over masa 9 minus 4. Okay, 9 minus 4. Dan kita akan dapat acceleration dia sama dengan 6 meter per second square. Ha, ini yang saya nak tunjuk ni. Ini daripada masa 4 saat ke 9 saat, constant acceleration, positif 6. Ha, saya nak highlight kan, dia positif meter per second square, maksudnya bila kita lukis balik-balik pada gambar tadi pada masa empat saat acceleration positif ke kanan pada masa enam ke sembilan saat, acceleration positif ke kanan dan nilainya adalah sama enam meter per second per second walaupun daripada empat ke enam saat objek semakin perlahan enam ke sembilan saat objek jadilah semakin laju bertambah velocity. Uh, walaupun pada empat ke enam saat deceleration, pada enam ke sembilan saat acceleration dia accelerate. Uh, tapi nilainya adalah constant positif daripada gambar tadi pun sama juga. Okay. So itu dari segi pengiraan kita nampak. C. What is the object acceleration between 13 and 18? 13. Acceleration 13. Okay. 13. Ni lah dia. Yang ni lah. Haa. Uh, okay. 13 ke 18 saat. Okay. 13 ke 18 saat. Masih lagi sama eh. Acceleration sama dengan gradient over gradient of v versus time. Okay. Jadi final velocity adalah 0 minus initial velocity 18 divided by 18 minus the 13. So acceleration yang ni kita dapat sama dengan negative 3.6 meter per second square. Negatif ini menunjukkan arah dia ke kiri, ke kiri. Okey dalam gambar ni. A yang ni ke K, ke kiri. Okay, ini pun sepatutnya dalam gambar saya labelkan dengan nilai yang berbeza. A1, A1, ini A, A2. Uh, amalan kita, kita kena betulkan tu. Okay, saya pun silap. Okay, yang ni tadi kita kira A, A1. Okay, yang bawah ni kita kira A, A2. Perbetulkan nanti dalam gambar awak. Okay, selesailah C. D. What time is the object moving with the lower speed? Dalam graf ini kita nampak, okay, the speed is zero. Ini nak suka baca graf je lah sebenarnya. At time t is equals to 6 second and time t is equals to 18, 18 second. So, dua jawapan kat situ. 6 second 18 second. Okay, tak susah. A, B, C, D, E. Calculate the total displacement of the object. Okay. Displacement daripada velocity versus time graph. Displacement daripada velocity time graph sama dengan area under velocity versus time graph. Okay, area under velocity time graph. Jadi, kita cari area lah. Macam-macam cara nak cari. Ada student, dia kira dia bahagikan graf ni kepada lima bahagian dia nak cari area under the graph. Ada dia orang buat macam tu. Okay. Pasal apa dia, dia selesa dengan rumus rectangle dan juga rumus uh, rumus triangle. Okay. Tapi saya, saya lebih suka nak bagi kita punya area ni kepada dua saja. Okay. Yang pertama sekali area yang hijau ni. Yang kedua, area yang kuning. Okey, siapa? So apa? Kedua-dua ni kita boleh kira. Tapi kena hati-hati sikit lah eh. Saya rasa kalau graf ni tak guna skala, insyaAllah senang. Okey, masalahnya bila dia guna skala. Okey, saya nak awak take note yang skala yang atas ni 18. Okey, skala yang bawah ni. Okey, ni 12. Okey, yang ini 6. Yang ini uh, 18. Okey. Yang ini 9, sorry eh, buruk. Yang ini pula 13 saat. Okay. Unit. Okay. Ah, uh, itu kena tahulah. Baca low graph tu betul-betul. Tapi kalau dalam exam biasa dia tak dia tak bagi macam ni sebenarnya. Dia tak bagi macam ni. Okay. Dia tak bagi skala. Dia tak bagi graph macam ni. Dia akan bagi terus nilai yang sedang kita baca. Okay. So di sini saya nak kira guna area trapezium lah. Okay. Saya nak label yang ini sebagai uh, kita label tu kalau ini sebagai S1 yang ini sebagai S S2. Selesai masalah macam tu. Okay. So sekarang ni area dia S sama dengan kalau kita kira S1 rumus trapezium setengah darab A tambah B darat tinggi. Okey, setengah darab A tambah B, darab tinggi. Setengah darab A tambah B, darab height. Okey, itu rumus itu rumus trapezium untuk area trapezium. Okey, A tambah B ni yang ni. Saya tak tahu awak ingat ke tak ingat ni. Ada yang ingat, ada yang lupa ni. Ha, ni A, ini B. Okey, ha, kita tengok. Untuk yang S1 tu, half times 4 plus 6 times negative 12. Okay. Negatif kena substitute sebab dia minta displacement. Bila displacement, kita kena include direction dalam pengiraan kita. So, substitute nilai negatif dalam pengiraan kita. Itu S1 plus S2 sama dengan setengah darab. Uh, 13 tolak 9. 13 tolak 9 sama dengan 4. Okey, 13 tolak 9 sama dengan 4. Ni 13 tolak 9 sama dengan 4. Plus 18 tolak 6. 18 tolak 6 sama dengan 2. 12. Okey, plus 12. Okey. Times height dia sama dengan 18. Ha. okay. Ini displacement awak akan dapat S1 sama dengan negatif 60. S2 sama dengan? 144. Terima kasih. Okay. Saya delay sikit otak saya. Hang. <laughs> saya lama cakap. Sian, Siapa suruh cakap lama kan? Jawapannya hey, jawapan 84 meter. Terima kasih. Okay, 84 meter. Itu adalah total displacement bagi pergerakan ini. Total displacement ini maksudnya, kalau dalam gambar, dalam gambar tadi, S ni ke mana? Dari mana ke mana? Dalam gambar, displacement kalau kita define adalah the shortest distance from the origin. Jadi ini origin. Objek tu bergerak kiri, dia patah balik, bergerak kanan balik. Displacement, total displacement tu kita kira yang ini ni. Daripada origin kepada point yang tak akhir, yang dia. Dia berhenti. Ha, daripada origin eh, itulah yang kita masukkan dis displacement. Pergerakan yang ke kiri tadi nilainya ni negatif 60. Ha, negatif 60 tu pergerakan daripada kosong ke 6 saat. Ha, yang atas ni kita tahu negatif 60. Daripada 6 ke 18 saat, pergerakan dia 144. Ha, jadi memang memang akhirnya objek kita memang berada di sebelah kanan original. lah. Ha, itu dari segi gambar objek kita. Kat mana? Okey. Tapi dalam soalan F, dia suruh kira what total distance has the object move. Dia tak minta displacement. Dia minta distance. Bila minta distance. Okay. Bila minta distance, kita kira balik. Tapi kita tak ambil kira di direction. Kalau dalam gambar, distance tu saya nak labelkan ke mana kalau saya highlight kalau distance dari mana ke mana daripada sini okey patah balik sini ah distance okey daripada pergerakan yang atas tadi kita dah tahu negatif 60 bawah 144 kalau displacement 84 meter dalam kes ini kita consider pergerakan dia semua pun positif. Pergerakan yang kita kira negatif tadi jadi po positif. Kita tak ambil kira direction. Okey, kita tidak ambil kira di direction. Apa ayat yang sesuai nak cakap ni? Awak faham tak ni eh? Ya? Faham eh? Boleh tu eh? Jadi, distance D sama dengan okey, positif 60 tambah 144. Ingat, negatif yang tadi ni sebenarnya menunjuk pada direction. Dalam case distance, kita tak ambil kira dah eh? direction. Jadi, distance kita sama dengan 60 tambah 144. 204. 204. meter. Terima kasih. Ah, ha, logik lah. Logik lah. Okay, dari segi gambar rajah tadi pun kita nampak. 84 meter secara belakangan kanan saja. 204 meter tu daripada dia pergi kiri, dia pergi patah balik kanan. Ha, okay, itu kena faham. Kena faham. Okay, ada soalan Okay, kalau tak ada soalan, berapa masa yang awak boleh ambil untuk uh, formative assessment 2.1 10 minit 10 minit eh, saya bagi 15 minit lah eh. Okay Mantap saya, mantap Okay, 15 minit ke 20 minit eh So Sekejap lagi Kita akan mulakan balik uh, Kita punya kelas, saya stop loan untuk awak buat formative assessment Kemudian saya akan bincang, saya nak bincang hari ni juga Sebab nampaknya manifesto saya nak Tanda awak punya kerja Sudah dicapati, saya tak tanda-tanda lagi kerja awak Jadi kita bincang terus saya kat sini Okay, jadi saya bagi masa 15 ke 20 minit untuk awak buat saya so stop dulu recording. Kalau awak nak jimat data, awak nak, nak keluar dulu pun boleh. Uh, dan sekejap lagi kita masuk balik. Okay, kelas Sekarang dah 9.45 sebab saya tak nak ambil masa awak lepas pukul 10 ni banyak sangat Jadi saya akan mulakan perbincangan kita untuk formative assessment 2.1 Jadi semasa kita bincang ni saya nak awak bagi perhatian ya, pada mana markah yang ada dalam dalam soalan dalam dalam formative assessment ni. Ha, tandakan markah mana awak dapat, apa kod markah awak. Okey, So yang pertama sekali kalau kita tengok objek pada soalan ini dia bergerak ke kanan sajalah. Macam mana saya tahu dia bergerak ke kanan? Daripada 0 ke 150 saat velocity dia sentiasa positif. Ah ha, dia tak ada bawah je soalan ni. Ha, amat mudahlah sebenarnya ya. Eh. Kalau saya nak lukiskan gambar rajah dia pun sebenarnya amat mudah saja Okay, Kalau kita define uh, right sebagai positif direction to the right as a positive ah ha, jadi pada uh, time 0 second ah uh, the velocity of the object is 0 pada time 20 second the velocity of the object is 8 meter per second saya so, label ni sebagai U, ini sebagai V1. Okay, U, 0. And then V1 sama dengan 20 meter per second. And then pada time T, 120 second. Velocity kita masih lagi V1. Dan pada masa time T is equals to 150 second. Uh, velocity V kita sama dengan QoF kosong. Okey, tak ada error dekat situ. Ha, dari segi acceleration, pada awalnya objek accelerate. Jadi, dia kena sama arah direction dengan arah pergerakan. Untuk sesuatu objek bertambah velocity, okay, the direction of acceleration mesti sama dengan, must be same with the direction of motion. Kalau velocity nak berkurang, direction of acceleration mesti opposite dengan motion. So ini saya boleh level A1, saya boleh level A2. From 20 second to 120 second, the acceleration is zero. Pasal apa? The gradient of velocity time graph is zero. Itu gambar. Gambar ni tak wajib dilukis lah dalam soalan graf ni. Ya. Yes. Tetapi saya lukis kadar nak mm, jadikan dia rutin dalam penyelesaian masalah kita. Okay. So soalan dia kata The velocity versus time graph of an object moving along a straight path Is shown in figure 2.5 Sorry Calculate the acceleration and the distance travel In each part of the journey Okay So ada banyak Ada banyak typo lah kat sini Yang ini patutnya dah Tak perlu dah ni ya eh. Ada dua typo kat sini. Yang ini pertama sekali unit dia typo. Unit typo ni. Unit dia second. Betul kan? Dan yang kedua. Yang ini tak payah ni saya ni. Nak... Ha, sekejap saya liquid eh. Ha, dah Tak ada. Okay dia pada soalan A. Okay. Okay. Nah, soalan A. Calculate the acceleration and distance travel in each part of the journey. Dalam graf ini ada tiga part lah. Kenapa saya bahagikan kepada tiga part? Ada tiga bahagian yang pergerakan objek ini berbeza. Bahagian yang pertama, yang ini. Acceleration dia lain. Bahagian yang kedua, yang ini. Acceleration dia lain. Bahagian yang ketiga, yang daripada 120 kepada 150. Okay. Sebab apa? Acceleration dia lain. Yang ini A1. Yang ini acceleration sama dengan kosong. Ini acceleration a, A2 a Jadi ada tiga bahagian So kita kira acceleration ni 3 part lah Okay Daripada kosong ke 20 saat A1 uh, Daripada 120 ke 150 saat A2 Dan uh, daripada 20 ke 120 A sama dengan kosong Okay So acceleration Kita nak kira Daripada velocity time graph Kita kena cari gradient Okay So acceleration is the gradient of velocity versus time graph. Bagi A1. This sama dengan 8 minus 0 over 20 minus 0. Okay, so that is equals to 0 0.4 meter per second square. okay so tu satu jawapan and then a tu is uh, a sorry bagi saya, saya bagi simbol a tadi yang ini daripada 120 ke uh, daripada 20 ke 120 jawapannya 0 meter per second square Uh, rujuk gambar rajah saya. Ha? Apa dia? A1 daripada mana ke mana? A daripada mana ke mana? Okey. Dan yang terakhir sekali, A2. Adalah daripada 120 ke 150. So final velocity is 0. Initial velocity is 8 meter per second. Divided by 150 uh, minus 120. Okay, so A2 is equals to negative 0.267 meter per second square. Okay, so selesai sudah acceleration. Kotakkan jawapan akhir. Okay, yang seterusnya kita nak cari distance travel in each part of the journey. Jadi bila distance travel in each part of the journey, dalam kes ini kalau soalan tanya distance ke displacement ke dia tak bagi efek eh? sebab apa uh, Gradient uh, area dia semua positif Jadi bila uh, uh, Area dia semua positif Distance pun positif acceleration uh, Displacement pun, pun positif Objek tu sentiasa bergerak ke Ke kanan sahaja Okay so jadi dalam kes ini uh, Distance kita cari Sama dengan area under speed versus time graph. Okay. Dan kalau kita kira distance, kita ignore negative sign. So dalam kes ini semua positif jadi tak ada apa yang kita nak kena ignore. Okay. So dari, saya gunakan simbol S. Eh. Bagi S yang pertama, kita ada uh, segitiga, eh, triangle. So half times 8 Rujuk balik uh, soalan tadi, punya gambar. Half times 8 times 20. Okey, daripada kosong ke 20 saat, kita akan dapat 80 meter. Okey, so this is from 0 to 20 second. Okey, and then distance yang seterusnya as yang ini saya ambil daripada 20 to 120 second. Okay, so that is equals to uh, ini area kotak aja, rectangle saja. 8 times 100. So 800 meter. Dan yang terakhir sekali. Okay, daripada masa 122 second to 150 second. Ah uh, kita ada area triangle sekali lagi sama dengan half times 8 itu tinggi dia over 150 minus 120 is 30. Okay, dan di sini kita akan dapat jawapan 120 meter. Ah uh, sir hmm Bakal sepatutnya simbol untuk distance to D. Hmm, ya yeah, betul. Simbol untuk distance to D. Tapi awak akan dapati saya akan gunakan D dengan S sesuka hati saya je. Mengikut konteks soalan. Hmm, boleh eh? Sebab boleh. Ah, ha, sebab tu saya cakap tadi saya just nak labelkan simbol distance ni S. Boleh juga. Ha? Kalau awak nak label D pun tak ada masalah. Okay, dia tak jadi isu. Yang pentingnya apabila awak kira distance, kita ignore negative sign. Apabila kita kira displacement, kita ambil kira negatif sign dalam pengiraan kita. Kita ambil kira arah. Nah, itu yang pentingnya. Jelas kan yang tu? Jelas ya. Okay, terima kasih. Okay, so itu jawapan kita. Itu okay, soalan dia minta apa ni? Calculate the distance travelled in each part of the journey. Okay, dia bukan suruh Calculate the total distance travel. lah. Eh? what we cari. The total distance travel in each part of the journey. Okay. Mana pergi markah? Kita tengok balik markah. Jadi markah ni. Kalau awak tulis equation. Final velocity minus initial velocity. Over. Uh, v final minus V initial. Over. Uh, T final minus T initial. Okay. Ataupun awak tulis. Acceleration is equal to gradient of VT graph Awak bagi markah konsep Okay Awak akan dapat markah konsep Kemudian Bagi setiap acceleration ni Awak kena gantikan Jawapan yang betul Dan unit yang betul Baru dapat satu markah Okay Jawapan Dan unit yang betul Baru dapat satu markah Awak kena gantikan Mana gantian? Gantian tu yang 0 tolak 8 Bagi 150 tolak 120 Itulah gantian eh jawapan dan unit yang betul satu markah. Ha. So G simbol ganti. J jawapan U, U unit yang betul. K adalah kod bagi konsep. Ha. Itu yang biasa kita gunakan dalam perperiksaan. Okay. So yang seterusnya untuk distance pun sama juga. Sama ada awak kira distance sama dengan area under the graph. Awak tulis distance sama dengan area under the graph. Awak akan dapat konsep satu markah. Seterusnya ganti jawapan dan unit yang betul. Gantian tu mana? Yang setengah darab 8 darab 20 tu gantian lah. Jawapan 80 unit mesti meter. Ha, kena betul. Seterusnya juga ganti jawapan dan unit yang betul. Tiga-tiga 3 -3 betul ganti ada jawapan ada unit betul ada baru dapat satu markah. Yang ini pun sama juga ganti jawapan dan unit yang betul satu markah. Okay. So itu untuk soalan A. Dan yang seterusnya soalan B. Dia kata calculate the average velocity for the journey Okay Soalan B Dia minta average velocity for the journey Average velocity ni Kalau kita tengok by definition Sama dengan uh, uh, Average velocity eh Final displacement Minus initial displacement Over Time interval T final minus T initial Okay Dalam kes ini Objek tu bergerak daripada uh, Mana soalan saya Objek tu bergerak daripada origin lah Okay so displacement initial Mestilah sama dengan ko. Kosong meter Final displacement As final eh? adalah total displacement bagi objek ini. Okay. Yang ini adalah yang kita panggil sebagai area under the graph lah. Okay, under velocity time graph. Okay, so jadi dekat sini, sebenarnya final displacement ni tadi kita dah kira dah part by part. Okay, jadi apa yang kita perlu buat, kita ambil dari jawapan kita yang ke atas tu 80 tambah 800 tambah 100 tu 20 80 tambah 800 tambah 120 Jadi final displacement bagi objek ini Sama dengan 1000 meter okay, so, so tu final displacement kita okay, Kalau dalam gambar, gambar yang asal tadi Final displacement ni maksudnya daripada origin Ha, ke akhir ni lah ha, Inilah as final kita Okay As initial origin sama dengan ko Kosong ha, Okay Masa 150 tolak kosong lah Itu takde isu. Okay So dekat sini kita boleh dah buat penggantian So V average Sama dengan 1000 minus 0 Over 150 minus Z, 0 Okay, dan kita akan dapat average velocity. Average velocity ni mestilah lebih kecil daripada maximum velocity 8 meter per saat tadi. Okay, kita akan dapat 6.67. Okay, make sure kita tulis dalam dua titik perpuluhan sekurang-kurangnya meter per second. Okay, itu dia jawapan. Jawapan akhir kita. Markah. Markah di sini ada yang pertama sekali rumus. Okey, rumus ini kalau awak tulis saya accept juga kalau awak tulis eh uh, eh uh, ya, yeah, markah rumus satu markah. Okey, rumus ini saya accept juga kalau awak tulis V dengan S over T pun boleh lah. Ha? Okey, ini pun dapat dekat rumus satu markah. Saya terima juga eh. Uh, rumus tu boleh pakai ke Okay V sama dengan S over T So rumus satu markah Gantian satu markah Kalau S over T Seribu bagi seratus lima puluh cukup Awak gantikan seribu bagi seratus lima puluh pun Dapat satu markah juga Jawapan unit satu markah And then awak tulis S final sama dengan seribu sama ada dalam penggantian ke awak kira kat luar ke Ini pun satu markah agak, jawapan satu markah Okay Jadi kita, Ya, apa salah saya okay. ha, Saya nak tanya okay. Bukan okay. patutnya displacement tu Yang 80 tambah 800 tolak 120 ke Tak Tak, tak, tak Okay, terima kasih soalan Okay, tapi sebelum saya jawab soalan tu uh, Ini markah kita 6.67 meter per second Okay Jadi kawan awak kata Tolak. Tolak berapa tadi awak cakap? 120 sebab okay. <laughs> okay. Dia jadi tolak ni Okay. Jadi tolak ni Kalau graf dia macam ni Ni contoh macam ni kan? Macam ni. Dol. Macam ni kan? Yang atas ni semua positif Okay. Apa maksud semua positif? Kalau awak tengok gambar tadi yang atas ni objek saya memang semuanya bergerak arah ke kanan daripada kosong ke 150. Objek bergerak kanan. Jadi displacement tu sentiasa positif lah ke, ke, kanan. Walaupun dia semakin perlahan. Saya bagi contoh. Awak bawa kereta, tekan minyak. Hmm, lepas tu awak break. Bila awak break, awak semakin perlahan. Daripada 120 ke 150 ni. Tetapi kereta awak tu masih lagi bergerak ke, ha? ke hadapan pada positive direction. Dia tak jadi patah belakang. Oi, gila kalau kita bawa kereta bawa mmm tekan brake. Eh, kereta kita patah ke belakang. Habis ganap. Kan? Dia tak jadi macam tu. Walaupun kita semakin perlahan, kereta kita masih lagi bergerak ke the depan. Jadi masih lagi displacement itu positif. Yang jadi negatif ni kalau graf kita jadi macam ni. Dia turun ke bawah. Ah, area yang ini yang saya lorekkan dengan warna merah ini. Ya, ini area area dia ni ne, negatif. Pasal apa? Pasal height dia pun dah negatif kat sini. Ah, jadi yang mana yang ada belah atas? Ah, area kita apa? Po, area positif. Okey, saya jawab soalan nak awak dapat ke tak? Dapat. Sir. Thank okay. you. Sama. Okay. Ada apa-apa soalan lain? Najib, total markah 13 markah. Tuliskan markah yang awak dapat pada formative assessment 2.1. Okay. Jadi, itu tamat sesi kita pada hari ini. Tapi sebelum itu, sebelum itu pelajar-pelajar semua, jangan lagi pergi mana-mana. Saya ada wasiat pada awak ni. Okay. Saya ada wasiat pada awak. Dengar je dulu. Hmm, ya eh. Okey. Dengar dulu. Jadi apa yang awak patut buat sebelum kelas kita esok? Sila study ni. Saya dah assign non face to face lecture example 3. Okey, example 3 awak belajar dalam video jadi saya tak nak bincang example 3 esok secara live awak study dalam video example 3 malam ni boleh kot, ha? esok pagi pun sempat lagi sebenarnya kalau nak bincang example 3 ni tapi bila awak study video ni, awak salin step apa yang saya tulis ada orang tanya, cikgu nak salin dalam printed notes ke? ni nak salin dalam ni ke? atau nak salin kat kertas kosong ke? saya cakap yang terbaik salin kat kertas kosong explanation saya, okay nf2f lecture lepas awak salin, awak upload lah nak tunjukkan apa awak dah buat, itu saja. Ha? sebagai manners awak nak beritahu cikgu, saya dah pun belajar example 3 sendiri sebelum saya bincang example 4 dan example 5 dengan awak esok tu yang pertama jadi malam ni boleh buat mungkin 40 minit je awak spend masa untuk nf2f lecture, example 3 hari ni punya kelas Oh, ada seorang dah submit power. Okay. Hari ni punya kelas, lecture and tutorial first and second hour. Awak submit, tadi kita dah bincang kan, uh, formative assessment 2.1, awak dah buat, awak dah tanda, awak scan, awak submit dalam lecture. Lecture and tutorial first and second hour. Kenapa nak kena submit pula padahal dah bincang? Ini adalah evidence kehadiran awak. Tolong hantar. Okay. Bercakap tentang evidence kehadiran, saya nak ingatkan juga Pada pelajar-pelajar saya Untuk hantar evidence kehadiran Pada week 2 Ada yang tak hantar lagi Okay Apa tak hantar lagi Mungkin yang ini Pelajar baru ni Okay Kalau pelajar baru Tak payah hantar Okay Pelajar baru tidak perlu hantar uh, Week 2 punya Evidence kehadiran Okay Tapi pelajar saya yang lama Saya minta tolong hantar Evidence kehadiran uh, Week 2 dan benda tu bukannya saya bagi awak kerja lebih pun Ianya adalah Benda yang kita bincang semasa kelas Okay Jadi Last kali Saya nak remind juga uh, nf to f lecture pre-lecture assignment ni uh, tolonglah Submit juga supaya menunjukkan pada saya yang awak dah gajah uh, Kalau macam ni saya ingatkan 12 orang lagi masih lagi tak Tak belajar uh, Tentang definition Uh, itu saya assume awak tak belajar lagi tu. Eh? Uh, itu tak bagus tu. Okay. So, jadi saya nak awak submit. Untuk bagi tahu awak, cikgu saya dah belajar dah definition. Uh, sama juga dengan dalam face to face example 3 ni. Cikgu saya dah belajar dah example 3 ni. Awak scan. Dan awak masukkan. Okay. Jelas eh. Siapa jelas angkat tangan. Ha. Uh. Dia rasa. Okay, terima kasih banyak. Itu saja daripada saya. Pada hari ini, kita jumpa esok pada pukul 11 pagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Thank you sir. Thank you sir. Okay, sama-sama. Terima kasih.